pretty lies. Look me in the face, tell me that you love me, even if it's Hello, hai, assalamualaikum, salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Welcome back to Farah channel. So hari ni aku nak buat satu mukbang. Kalau siapa-siapa yang pernah makan benda ni, kenalah straw ni straw apa. So hari ni aku akan makan spicy mi boba. Aku tak tahu lah rasa dia. Ni aku dah bancuh. Tunggu dia sejuk kejap. Boleh letak ais. Sikit-sikit. Kita letak ais. Kita tunggu dia sejuk. So, lighting pun. Sorry untuk cerita hantu tu. Aku akan sambung bila aku dapat barang daripada Shopee. Sorry, muka aku teruk sangat. Barang daripada Shopee. Aku set up bilik aku dulu. So, kita buat projek seterusnya. So ini put short muka. So korang jangan lupa like and subscribe channel aku. So ini untuk short mukbang. Short lah kan. Okay, aku tak ais kot. So letak beberapa botol ais. Alright. Ais. Okay, aku sekejap. Korang tengok. What is this? Aku tu dah ramai sangat dah buat untuk mukbang apa spicy mi boba ni. So ni untuk channel aku. So, aku buat lah. Okay. Alright. I hope this akan sedap. Sekejap main mata aku. Okay. Kita try makan. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa teh yang campur dengan cili. Sebut cili. Pedas-pedas macam tu lah. Kalau menyesalnya banyak kuah. Tak sedap. Sorry lah. Orang yang suka makan pelik-pelik ni okey-okey kot. Bagi aku. Tersiksa Mat. Okay. Kita try sedut pula. Oh my god, macam mana aku nak habiskan ni? Baik aku buat mukbang ni pedas tadi. Lagi manis. Lentil tak boleh nak habis tapi sebab makan lunch ni je. Menyesal aku.
tak pernah habis. Hai, sorry lah. Aku tak boleh nak habiskan satu cup tu. Lighting ni. Okay. Aku tak nak habis satu cup tu. Tak boleh pula. Tapi next time kita buat mukbang Maggi Korea yang baru. Rasanya ada dekat CVE tu. Kita tengok apa yang kita boleh buat lepas ni. Aku pada mana ni? Pada sana. Okay, pada sana. Okay, sorry lah kalau agak bosan. Aku try untuk buat video ni tak bosan, tapi aku rasa video ni mungkin agak bosan. Saya minta maaf. Aku minta maaf sangat-sangat. Okay, minta minta ampun. So kita tunggu next project. Bila aku setting semua cantik, cun, baik punya, kita buat next project. Okay, bye. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Okay, kita intro tapi and intro. Bye.